Kau tanya dulu. Ha. Tanya apa? Mana saya rokok ni? Kau ni siap rokok je kerja kau. Berhenti lah siap rokok. Saya ni memang siap rokok. Kalau tak ada rokok, tak boleh. Hari-hari kena siap rokok ni, rokok siapa ni? Dua kotak ni. Yang ni dah lagi mahal, siap lagi elok. Kalau tak ada betina pun tak apa. Kalau bini tak nak pun, ha? Tak apa, lantak lah. Buang kan. Kalau bini tak nak, saya ni siap rokok. Kalau bini suruh cerai, biar saya kahwin mau rokok. Waduli kan tu. Bini ni dia tak boleh nyaman kita selama-lama rokok ni dia buat ke mana-mana boleh menoman. Ha tu dah. Kalau dia pun tak mana lancau. Kalau siapa-siapa perempuan kata nak rokok ni, laki tak suka merokok ni, ha tak payah. Coraikanlah, pedulikanlah. Tak ada apa dah. Asyik ni rokok ni lah buat saya hidup. Saya susah pun merokok, senang pun merokok. Ha tu lah nak merokok ni kan. Tak mana lancau, lancau tak. Oh tu tak payah, perempuan semua pun nak rokok. Paduli kan, ni rokok dan hil lagi mahal ni. Isap lagi rokok. John lah. Ha kan, rokok John lah ni rokok ni. Isap. Tak ada apa dah, isap lah. Kalau kerajaan marah, saya pun duduk dalam hutan. Paduli kan lah kan. Ha. Oh boleh. No, kalau tak ada rokok, kalau saya bini, paduli kan. Kita pun akan mati, tinggal bini tu ni. Paduli lah bini tu. Ah, rokok ni penting. Dan